Ah, saya sejen lah. Tengok api hotel lagi ya doh. Apa mu yang lain? Oh, apa? Apa lagi? Tapa mu? Beda. Sabi. Waktu pasti ya. Tengok. Ambil. Ni kot ni. Macam ramah-ramah batu hoge. Oh, ni masalah. Ramah-ramah lah juga nyo. Oh, oh. Ni sesek jelak ni, jelak. Meme. Ni jelak lagi. Ni jelak lagi. Cuma anu yo ni bang. Eh, bukan gigi aku. Ayong bekas cobek. Baru. Kau makan KFC tu? Kau makan KFC? Kau dah benar. Yang tak beti lagi, yang tak beti lagi. Ini bang. Cemok. Kalau dah ajar lagi. Saya kutang ya dah lagi. Apa iyo tau lu yang ambil dalam? Eh Roy, kata tak jelak. Nani kata pok awet jelak ah. Kata pok awet jelak ah, mak pun tubik dah tak gelik. Eh, hak jemaget mesti dah. Roy, benar lagi Roy, mari Roy. Kau ini pu lah.